Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala sekalian. Insyaallah pada pagi ni kita baca dari surah Al-Anfal ayat yang ke ee uh, 32 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فامطر علينا حجاره من السماء او ائتنا بعذاب اليم وما كان الله ليعذبهم وانت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون وما لهم ألا يعذبهم الله وهم يصدون عن المسجد الحرام وما كانوا أولياء إن أولياؤه إلا المتقون ولكن أكثرهم لا يعلمون وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصديه فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسره ثم يغلبون والذين كفروا الى جهنم يحشرون بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله وعلى اله وصحبه اجمعين Amma ba'd muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Ayat 32 kita baca gini ya. Apa maksud dia? Wa idh qala Allahumma in kana hadha huwa Dan ingatlah ketika kaum musyrikin Mekah berkata Wahai Tuhan kami jika betul al-Quran itu ialah yang benar dari sisimu mu fa amtir 'alaina hijaratan minas sama' maka hujanilah kami dengan batu dari langit Eh dia minta agar diseksa kalau tak betul kenapa kami tidak diazab ya Allah kalau Quran tu betul daripada kamu maka azablah kami sebab kami tolak Quran aw bi azabin alim atau timpakanlah ke atas kami azab yang tidak terperi sakitnya ini adalah istiftahul musyrikin Orang musyrikin dia mencabar Allah Subhanahu wa taala dan mencabar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi dia menolak al-Quran lalu dia cabar. Kalau Quran tu betul maka azablah kami sebab kami tak beriman dengannya. Ini ni cabaran dia. Cabaran dia terhadap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam masa yang sama dia juga disebut isti'jal. Isti'jal ni minta disegerakan azab. Ha, minta disegerakan azab. Lalu Allah Subhanahu wa taala menjawab. Wa ma kana Allahu li'adzibahum wa anta fihim dan Allah sekali-kali tidak akan menyeksa mereka wah sedang engkau wahai Muhammad ada di antara mereka wa ma kana Allah mu'adzibahum wa hum yastaghfirun dan Allah tidak akan menyeksa mereka sedang mereka beristighfar meminta ampun jadi kenapa Allah tidak turunkan azab kepada orang Quraisy adalah disebabkan mereka disebabkan keberadaan Nabi sallallahu alaihi wasallam di Mekah pada waktu itu. Atat akan tetapi apabila Nabi berhijrah ke Madinah hilanglah keselamatan mereka. Lalu Allah timpakan kepada mereka kekalahan yang menghinakan dari peperangan yang mereka sertai. Okey. Ayat ini juga umum kepada kita semua. Bahawa Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita umat ini dua keamanan. Allah bagi kepada kita dua keamanan dari azab. Yang pertama kewujudan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua ialah istighfar. Sehingga salah satu daripada dua ni kalau ada Allah azza wa jalla tidak akan mengazab seseorang itu. Allah memberi tangguh kepada dari mereka azab. Dan kalau betul-betul mereka istighfar, Allah ampunkan dosa dan itu menjadi sebab kepada tidak ditimpakan azab. Okey. Jadi sebab keselamatan dari azab ni ada dua. Pertama kewujudan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang kedua istighfar. Daripada dua ni ada satu yang bertempoh dan satu lagi tak ada tempoh. Satu bertempuh Mana ada limit Ada had masa Sampai tempoh tersebut Habislah dia Ada satu lagi Tidak bertempuh Mana sampai bila-bila Dan ini dijelaskan Mengikut bagaimana Allah subhanahu wa ta'ala Menggunakan Kalimah dalam ayat ini Pertama Allah Ta'ala kata Wa ma kanallahu li yu'azibahum Tidaklah Allah mengazab mereka Wa anta fihim sedang engkau Ya'ni Muhammad bersama mereka Wa ma kanallahu mu'azibahum Dan tidaklah Allah akan menyeksa mereka Dua-dua ni Allah tidak akan menyeksa tapi dari sudut perkataan satu yang pertama li yu'adzibahum perkataan yang kedua mu'adzibahum Ah, ha. dua-dua ni makna sama wa ma kana Allah li yu'adzibahum tidaklah Allah akan mengazab mereka dan wa ma kana Allah mu'adzibahum dan tidaklah Allah akan mengazab mereka. Dua-dua ni makna dia sama. Cuma ada beza dari sudut penggunaan perkataan. Kerana ada rahsia di sebaliknya. Perkataan pertama wama kana Allahu liyu'adzibahum, tidaklah Allah akan mengazab mereka. Allah dalam ayat ni guna perkataan fi'il mudhari. Fa'il Fa'il mudari' Fa'il mudari' ni apa? Present tense Dalam bahasa Inggeris Orang putih kita panggil present tense Fa'il madi tu Past tense ha. Bila na, Bila Bila Fa'il mudari' atau madi Fa'il ni dia ada terikat dengan masa Kan? Kalau fa'il madi telah berlaku Fi'il mudari' sedang berlaku Tapi dia ada kaitan dengan ma Masa Maka fi'il Fi'il ni ada kaitan dengan masa Ayat atau perkataan yang kedua Wa ma kanallahu mu'azibahum Dan tidaklah Allah mengazab mereka Yang ni Allah guna Isim Isim fa'il Mu'azibahum Isim ni dia tak ada kaitan dengan masa. Kata nama tak ada kaitan dengan masa. Jadi menunjukkan bahawa antara dua sebab tu mana satu yang berkait dengan masa, mana satu yang tak berkait dengan masa. Yang berkait dengan masa ialah ayat pertama wa ma kana liyu'adzibahum wa anta Iaitulah kewujudan Nabi SAW Nabi ini Selama dia hidup Allah tidak akan mengazab kaumnya Waktu dia bersama dengan kaum dia Tapi setelah dia meninggal Hilanglah keamanan tersebut Baru ni ada orang tanya Bila baca cerita azab Nabi-Nabi ni -Nabi Eh, apakah nabi-nabi itu tetap kita sebut wataku fitnatallatusi banalladzi nadlamu minkum khassa takutlah kamu kepada fitnah yang bila dia menipu dia bukan sekadar menipu orang yang zalim sahaja menyeluruh jadi timbul persoalan bila baca kisah azab nabi-nabi terdahulu apakah nabi-nabi mereka itu diazab juga Jawapannya secara umum sebagaimana dalam ha, ayat Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi tidak akan diazab sewaktu dia bersama dengan kaum dia. Sebab tu Allah bila nak timpakan kaum Nabi Lut dengan azab, Allah hantar malaikat supaya bawa keluar Nabi Lut dengan ahli keluarganya yang beriman. Okey. Ha. Kemudian bila berlaku peristiwa banjir besar Nabi Nuh AS Nabi Nuh dan pengikutnya diselamatkan oleh Allah SWT Kerana para Nabi ini adalah kesejahteraan dan keselamatan Bagi umatnya ha. Cuma beza lagi Nabi Muhammad SAW dengan Nabi-Nabi terdahulu Allah bagi lagi kelebihan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak akan ditimpa azab yang membinasakan secara keseluruhan. Kalau umat terdahulu kaum terdahulu bila turun azab Habis bergelimpangan orang yang tak beriman tu tak meninggal bakar sikit pun. Tapi tidak begitu kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kerana apa? kerana pertama wujudnya Nabi sallallahu alaihi wasallam dan yang kedua ada keselamatan yang ke kedua yang tak berkait dengan azab eh yang tak berkait dengan masa iaitu walaupun setelah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wafat keamanan ini masih lagi ada apa dia keamanan yang kedua istighfar Wa ma kana Allahu mu'azzibahum Allah guna isim fa'il di sini tidaklah Allah mengazab mereka wa hum yastaghfirun dalam keadaan mereka beristighfar dalam keadaan mereka beristighfar orang kitalah macam tu lah. Kalau kalau hari ni, kalau hari ni kalau hmm. tak ada ulama ke yang boleh menunjukkan. Hmm. Memang mengentahlah. Hmm. Tetap saja kita tetap. boleh. Boleh baca. Istighfar ni kita dah sebut beberapa kali eh. Hatta kalau tidak berdosa pun bacalah istighfar. Terus-teruslah. Eh? Teruslah. Pasal apa istighfar ni keselamatan. Terus je Istighfar lah banyak kali Buktinya Nabi SAW yang maksum pun Beristighfar Nabi istighfar 70 kali sehari Ada riwayat sebut 100 kali sehari Padahal Nabi mak, maksum ha, Jadi nak menunjukkan kepada kita Istighfar ni bukan sekadar kerana dosa Istighfar juga boleh jadi untuk menambah pahala dalam masa yang sama istighfar boleh menyelamatkan kita dari bencana malapetaka. Jadi sebab tu kita di saat-saat Covid ni eh, antara cara kita nak menghindarkan azab ialah memperbanyakkan istighfar. Orang tak nampak bagi orang yang aku panggil apa berhukum dengan benda zahir Ha, selagi tak vaksin selagi itulah tak habis. betul lah vaksin tu ikhtiar tapi yang mengangkat wabak ni bukan vaksin yang mengangkat wabak ni adalah Allah Subhanahu Wa Taala okay? ha, jadi sebab tu senantiasalah beristighfar kepada Allah banyak lagi kelebihan istighfar ...antaranya memberi rezeki, menambahkan zuriak. Selain daripada menghapuskan dosa... ...maka hari ini dia juga memberikan keselamatan dari azab. Okey. Antara kelebihan istighfar... ...adalah memberi keselamatan daripada azab. Berkata Abdullah Ibn Abbasin... radhiyallahu anhumah... ...Kana fihim amanani... ...Pada waktu dulu ada dua keamanan An Nabi wal istighfar Nabi dan istighfar Fa dhahaba an Nabi sallallahu alaihi wasallam wa baqiya al istighfar Adapun Nabi telah pergi dan istighfar kekal bersama kita eh Hmm Dan Uh, ulama dia tidak tidak membawa hukum hukum keamanan seperti nabi. Uh, ulama ni dia pewaris nabi tapi hukum dia tak serupa dengan nabi lah. Uh, bukan makna selama uh, zam, akhir zaman ni uh, pernah nabi sallallahu alaihi wasallam sebut tentang uh, azab pastu ummu salamah tanya anah liku wa fina salihun apakah kami akan binasa sedang bersama kami ada lagi orang-orang salih Nabi sallallahu alaihi wasallam kata na'am idza kathural khab apa Khubuth, atau idza kathural khabath Nabi kata au kama nabi sallallahu alaihi wasallam ya akan berlaku azab apabila banyaknya kemungkaran. Ha, jadi para ulama ni dalam bab ni ini keistimewaan nabi. Oh, maknanya kalau orang soleh zaman ni ada pun dia tidak menghalang azab. Ha ni ayat yang hak kita baca wattaqu fitnatal la tusibanalladhina zalamu minkum khassah. Ayat sebelum ni Jakutlah kamu kepada azab atau fitnah yang bila dia men menimpa dia bukan menimpa orang-orang yang zalim sahaja. Ha ayat eee, apa tu muka surat sebelah tu bawah sekali. Hmm. Ayat 25. Ha wa taqfu fitnatan la tusiban alladhina zalamu minkum khassa. Kalau orang lain timpa bala sekali dengan dia pun kena eh? sebab tu tengok bila ditimpakan bala orang di surau pun surau pun kena tutup juga ha. surau pun kena kena tutup di masjid al-azim kita pun berlaku kematian nah. dan apa tu dekat surau kita ni pun ada kematian Bukan kita kuartas ni tak Dekat surau depan ha, uh, dia Pagi ni siap dia Meninggal Jadi Semoga Allah Ta'ala ya, Inna lillahi wa inna Ilaihi raji'u Dulu waktu masjid buka Alak selalulah Kita dah pergi baik dengan, Baiklah dengan saya ha, Pak Din tu kita panggil Pak Din Ninggalah pagi ni Inna lillahi wa inna ilahi raji'un Baik Jadi Nak sebutnya uh, Keamanan Itu ada dua Nabi dan istighfar Setelah Nabi hilanglah Bak keamanan ni Ulama' tidak mewarisinya Ulama' tidak mewarisi Yang ni Ini khususiat untuk Nabi Sahabat pun Tidak memilikinya Ni, sahabat pun tidak memiliki hmm. hmm. dan para sahabat sorry uh, sahabat ni ada jugalah ni diberikan keamanan selama sahabat ya, uh, cuma tidaklah seperti mana nabi sallallahu alaihi wasallam adapun zaman kita ni Hmm. Tak ada dah ne? Melainkan istighfar Perbanyakkanlah istighfar Agar Allah subhanahu wa ta'ala Menyelamatkan kita dari azab Baik Ayat yang seterusnya Wa ma lahum alla yu'adzibahum Allah Wa hum yasudduna anil masjidil haram dan mereka dan mengapa mereka tidak patut diseksa oleh Allah sedang mereka menyekat orang-orang dari Masjidil Haram yakni orang-orang Islam wa ma kanu awliya'ah padahal mereka bukanlah orang-orang yang berhak menguasainya kerana mereka kafir musyrik okey Allah Taala kata mereka tidak diazab sebab Nabi Padahal Kalau sudut kejahatan mereka ni oi oh berat lah Mereka ni sampai menghalang orang-orang Islam Daripada mendatangi Kaabah Berat tak dosa tu? Berat Tapi tidak ditimpa azab Sebab apa? Sebab tadilah Sebab Nabi Masihah ha, Ada tapi wa ma kanu awliyaah sebenarnya bukanlah mereka itu penjaga yang berhak menguasai Masjidil Haram In awliyaahu illal muttaqun Penjaga yang sebenarnya atau yang berhak menguasainya secara benar adalah orang-orang yang beriman, orang-orang yang bertakwa Walakin aksarahum la ya'lamun Akan tetapi kebanyakan mereka tidak mengetahui ha, Dia musyriki Quraisy ni dia halau orang Islam daripada Kaabah Dia rasa Kaabah tu dia punya Allah Ta'ala kata mereka bukan hak mereka Kaabah tu Dia sedar sangat bukan Kaabah Dia sedar sangat milik Allah tak? kalau tak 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 kalau kita masih ingat peristiwa Abdul Muttalib berhadapan dengan Abraha ha dia minta unta dia yang dirampas Abraha kata minta unta je ke tak nak minta perlindungan kepada Kaabah dia kata adapun unta akulah tuan dia Adapun Kaabah dia ada Tuhan yang menjaganya biarlah Tuhan tu melindunginya. Ha, jadi dia menunjukkan bahawa dia sedar kewujudan Allah. Dia sedar kewujudan Allah. Tapi mereka tidak berhak menguasai Masjidil Haram adalah kerana mereka tidak beriman atau tidak menyembah Allah Subhanahu wa taala pemilik Kaabah yang sebenar. Okay. jadi mereka tidak ada hak. Yang berhak siapa? Orang-orang yang bertakwa, yang taat kepada Allah ni. Walakin aktsarahum la ya'lamun, tapi kebanyakan mereka tidak mengetahui. Hmm. وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصدية dan tidaklah salat mereka sembahyang mereka di sisi baitillah melainkan bersiul-siul dan bertepuk tangan jadi kenapa mereka tak layak untuk menguasai Kaabah tak layak untuk menjadi penjaga masjidil haram adalah kerana apa yang mereka lakukan di keliling Kaabah itu tidaklah lain melainkan bersiul-siul dan bertepuk tangan. Kata Ibn Abbas radhiyallahu okay. anhu ma, mereka ni dulu sampai tawaf dalam keadaan bertelanjang. Eh? Tawaf dalam keadaan bertelanjang. Ibn Abbas kata, Kanat Quraishun tatufu bil bayti uratan. Ha. Adalah orang Quraisy dia tawaf di Kaabah, di keliling Kaabah dalam keadaan uratan uratan ni tidak berpakaian. Tidak berpakaian. Kita tak boleh pakai pakaian berjahit. Tapi baju lah itu atas -ba -at bawah yang selama tak berjahit boleh pakai. Dia orang ni tak tahulah telanjang dia tu. Tapi Allah Taala sebut eh atau Ibn Abbas sebut kanat quraishun tatufu bil baiti uratan. Adapun orang-orang musyrikin mereka tawaf di keliling Kaabah dalam keadaan tidak berpakaian. Tidak berpakaian. Watas dia dan bertepuk tangan. Itulah kita dia duduk dalam masa yang sama. Adalah talbiyah dia ada. Ya. Orang Quraisy Quraisy Mekah dulu pun dia sedar tentang kewujudan Allah Subhanahu wa taala. Tapi yang menjadikan mereka berbeza dengan orang beriman sebenar-benarnya ialah taat. Orang yang beriman kepada Allah sebenar-benarnya dia taat kepada perintah Allah, dia bertakwa kepada Allah, dia mengucapkan syahadah. Jadi dia ada kelaziman percaya kepada kewujudan Allah dengan tunduk serta patuh kepada Allah dan tidak menyembah hanya se, uh, tidak, menyembah, uh, dari Allah. Ha, tidak menyembah selain dari Al Allah. tidak ha. menyembah selain dari Allah. Yang ni uh, apa tu? Oh kita sebut tadi orang-orang Quraisy, kafir Quraisy mereka sedar tentang perkara ni mereka sedar tentang ha, perkara rububiyah tapi yang membezakan dia dengan orang Islam ialah uluhiyah Apa se uluhiyah menyembah hanya kepada Allah jadi dua perkara ni melazimi satu sama lain kalau dia sedar Allah taala lah pencipta langit dan bumi dan penguasa maka dia mesti pergi kepada tahap yang kedua ialah tidak menyembah hanya melainkan hanya kepada Allah. Tapi sebaliknya yang berlaku kepada Quraisy dia tidak mentauhidkan Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi mereka buat haji. Dia tawaf di Kaabah. Okey. Tawaf dia telanjang, tepuk tangan, siun Ada dalam riwayat sampai masukkan jari dalam mulut Macam mana jari ni? Haa macam tu Haa gitu lah Haa dia bunyi lagu mana tak tahulah Tapi uh, Disebut dalam tafsir Mereka memasukkan jari Kata Mujahid Wa kanu yudkhiluna asabi'ahum fi afwahihim mereka masukkan jari-jari mereka dalam mulut untuk bersiul untuk ber bersiul. Hmm. Adapun orang beriman dempul di depan Kaabah mereka taat kepada perintah Allah main faduqul adhab bima kuntum takfurun oleh kerana itu rasailah kamu wahai orang kafir akan azab seksa dengan sebab kekufuran kamu dengan sebab kekufuran kamu ayat yang seterusnya innal ladzina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddun sabilillah Sesungguhnya orang-orang yang kafir itu sel yang selalu membelanjakan harta mereka untuk menghalangi manusia dari jalan Allah fasayunfiqunaha mereka tetap akan membelanjakannya thumma takunu alaihim hasratan kemudian mereka akan mendapatinya ya menyebabkan penyesalan kepada mereka ya di hari kiamat thumma yughlabun kemudian mereka dikalahkan walladzina kafaru ila jahannam mayuhsyarun ayat ni menunjukkan bahawa infak orang-orang kafir terhadap agama mereka terhadap perjuangan mereka menegakkan kekufuran akan berubah kepada penyesalan kepada tuannya di hari akhirat kelak dalam tafsir disebut kisah Surah ni turun berkaitan dengan nafaqah infaq orang Quraisy terhadap perang untuk memerangi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di mana setelah Abu Sufyan balik daripada perang Badar dia kan berjaya selamatkan diri. Jadi orang tentera Quraisy peperang mati pembesar-pembesar dia. Bila sampai saja balik ke Mekah Orang Mekah kata kepada Abu Sufyan Ketua rombongan dagang Dia kata apa? Ataupun dia kepada Quraish Ya ma'asyara Quraish Wahai Sekalian kaum Quraish Sesungguhnya Muhammad Telah Memalukan kamu atau mengalahkan kamu dan membunuh pemimpin-pemimpin kamu. Maka bantulah kami dengan harta yang banyak ini untuk memerangi Muhammad. Ha, jadi dia orang apa? Seruan infak. Ha, seruan infak. Dan mereka ambil harta yang dibawa oleh Abu Sufyan dan gunakan dia untuk belanja balas dendam. Jadi Quraisy sampai dia boleh kumpulkan tentera bersekutu untuk serang Madinah. Pasal apa? Mereka ada kekuatan ekonomi. Apa dia? Hasil daripada dagangan hari itu mereka gunakan untuk infak belanja perang lawan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi Allah Ta'ala kata Thumma takunu alaihim hasratan Infak itu akan menjadi penyesalan bagi mereka Thumma yughlabun Kemudian mereka dikalahkan Jadi siapa yang infak untuk membantu Meninggikan Agama Ataupun meninggikan kefahaman Selain dari agama Islam maka dia akan menyesali disebabkan infak dia akan menyesal disebabkan infak dia tu jadi kita kena beringat harta kita ni jangan sampai orang kafir guna untuk lawan Islam Okay sebab nyesal sama ada sumbangan itu secara langsung ataupun secara tidak langsung dengan sebab kita apa ni Berbisnes dengan dia dia pun kaya lalu harta dia dia guna untuk serang Islam. Kalau kita tahu itulah pesen dia maka tak payahlah berurusan dengannya. Melainkan kita tak tahu kita nego dengan dia ni memang asas dia perniagaan biasa. Kemudian lepas daripada tu baru kita tahu rupanya dia ni semua guna dana apa tu untuk menyebarkan agama dia dia guna dari perniagaannya maka yang begitu kena hati-hati kena hati-hati kena hati-hati kita takut menyesal di hari akhirat nanti disebabkan infak untuk menghalang orang daripada jalan Allah ayat inilah ni innal ladzi qul apa tu Innal kafaru yunfiquna amwalam. Orang kafir pun dia infak harta mereka. Untuk apa? Untuk menghalang manusia daripada jalan Allah. Ha, jadi kena hati-hati. Ha, jangan sampai terjebak dengan agenda mereka. Masalah orang kita ni tidur satu bantal mimpi lain-lain. Jadi kita tak nampak mimpi dia. Kita tak nampak mimpi kita je. Padahal kita tidur satu bantal. Apa implikasinya bila kita dan dia sama-sama sedar Rupa-rupanya baru kita tahu aa, dia sebenarnya mendatangkan mudarat dan seumpama dengannya Jadi bahaya tidur satu bantal mimpi lain-lain Kita berjuang untuk matlamat kita Bergabung dengan orang lain berjuang dia ada matlamat dia... Sebab tu Nabi SAW... Tidak menggunakan orang kafir... Dalam memerangi orang kafir... Biarlah orang Islam... Tapi solid Islam dia... Kita lawan orang kafir seribu orang... Atau lebih... Tak apa... Okay. Jadi hati-hati... Dengan infak kita... Jangan sampai terinfak kepada... Perkara yang menjatuhkan agama Allah... Subhanahu wa taala. Kalau tidak sebagaimana dalam ayat yang Allah taala sebut ni, mereka akan menyesal di hari akhirat nanti. Baik, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, semoga harta-harta kita digunakan untuk meng, uh, meninggikan agama Allah Subhanahu wa taala. Wallahu taala alam subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.